Jumbo Raya. Jumbo Nipan. Simpan SSBN jaminan masa depan. Simpan duit raya dengan cabutan Wow Shotnya Raya untuk peluang memenangi hadiah menarik. Nasib pengasas rumah bonda Siti Bainun Ahmad Razali akan ditentukan hari ini selepas dia berdepan dengan pertuduhan mengabai dan menganiaya seorang remaja sindrom Down dikenali sebagai Bella. Keputusan di akhir kes pembelaan diputuskan oleh Hakim Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur Izralizam Sanusi. Kes Bella tular di media sosial selepas seorang wanita mendakwa remaja perempuan disimbah dengan air panas dan diikat ketika berada di bawah jagaan rumah bonda. Susulan itu pada 20 Ogos 2021, Siti Bainun didakwa di Mahkamah Seksyen sebagai orang yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga kanak-kanak perempuan sindrom Down berusia 13 tahun namun telah mengabaikan, iaitu dengan menyebabkan kanak-kanak berkenaan mengalami kecederaan fizikal dan emosi. Pada 20 November tahun sama, pengasas rumah bonda itu didakwa sekali lagi di Mahkamah Sama atas pertuduhan menganiaya remaja berkenaan. Okay. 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 Okay.